Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Zulfitri Yusof. Ini adalah Buletin Awani. Usahawan kosmetik dalam buruan Muhammad Sajad Kamal Zaman atau lebih dikenali sebagai Nur Sajad berada di Bangkok dengan memegang pas Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian UNHCR Dedah Polis Diraja Malaysia PDRM. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Abdul Jalil Hassan mendedahkan kad pelarian Nur Sajad bernombor 815-21C00071 itu dikeluarkan UNHCR di Bangkok. Jelas Abdul Jalil, Nur Sajad memperolehi kad pelarian itu dengan bantuan ibu pejabat UNHCR di Malaysia dan sedang menunggu tawaran negara ketiga. Dan untuk makluman, pihak imigresen telah membatalkan Sajad punya pemilikan pasport antarabangsa dia. Jadi di sini Sajad adalah pelarian. Ini adalah tidak sah semasa di Bangkok. Dalam proses dia tidak sah tersebut, dia telah memohon status UNHCR dan beliau berjaya mendapat status UNHCR dan dia sedang menunggu tawaran-tawaran pihak negara ketiga bagi membantu beliau untuk ditempatkan di pihak negara ketiga. Walau bagaimanapun, pihak kita akan meneruskan tindakan undang-undang dalam proses bagi membawa pulang Sajad ini. Dalam sidang media itu, Abdul Jalil menjelaskan kes Nur Sajad ini kecil saja membabitkan Jabatan Agama Islam Selangor JAIS dan polis, iaitu menghalang penjawat awam. Sebab itu, beliau dinasihatkan pulang. Abdul Jalil juga berharap keluarga Nur Sajad dapat membantu menasihatkannya pulang ke tanah air bagi menghadapi pertuduhan di Mahkamah Syariah yang tidak seberat mana.